Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hari ini alhamdulillah pada hari bulan Jun 2014 seperti mana yang telah kita umumkan bahawa pihak kerajaan khusus kerajaan Terengganu dan juga Majlis Bandaraya Kuala Terengganu belum memutamatkan tambatan oleh rakyat Terengganu berkaitan dengan isu kenaikan cukai pintu, maka kita akan berkumpul. Dan hari ini kita kotakan janji kita seperti mana yang dapat diperhatikan di sini, rakyat di seluruh daerah Kuala Terengganu berhimpun pada hari ini untuk menyatakan bantahan. Seperti kita tahu, tempoh bantahan bertulis berakhir pada 2 Jun dan daripada statistik yang kita perolehi, daripada 67,000 lebih notis semakan senarai nilaian yang telah dikeluarkan oleh pihak Majlis Bandaraya, setakat kiraan sehingga semalam Majlis Bandaraya memaklumkan bantahan bertulis yang telah dikira semua sekali dalam 7,334. Maknanya kita dapat menggerakkan bantahan bertulis lebih daripada 10%. Bermaksud ini adalah satu pencapaian yang sangat besar berbanding dengan perkara yang sama yang berlangsung di Kuala Lumpur, di mana bantahan bertulis pun tak sampai 10%. Ini dalam keadaan di mana pihak UMNO mengelirukan rakyat dengan menyatakan ditangguhkan dan sebagainya, menyebabkan ramai yang asalnya mahu menghantar bantahan bertulis mereka membatalkan hasrat mereka. Jadi saya percaya hari ini kita akan dapat menyampaikan mesej yang penting kepada negeri Terengganu, kerajaan negeri Terengganu, bahawa rakyat tidak dapat menerima sebarang kenaikan cukai pintu. Jadi itu saja.